Kau kata orang si tak nampak. Habis tu yang kau yang ada mulut tu mengata orang rupa macam tu boleh pula. Itu tak haram pula. Itu macam mana malu aku nak penuhlah shading-shading tetap nampak lapan depan tu. Kan shading lah macam mana pun kan tetap nampak lah. Tunduk nampaklah batang. Kalau depan macam ni nampak lapan balik kan. Jadi 18. Ah gitu. 1, 8 lah gitu. Ha, puas hati kita gelak. Ha, gitu. Okeylah, Nok. Kau pakailah ni. Ni bagus, Nok. Doktor ni memang bagus. Elok. Itulah, aku kan yang buat apa. Kan? Ha, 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 ha. Gitu. Ha, gitu. Kau suka kan? Kau suka aku buat lawak kan? Ha, sukalah tu. Happy lah tu. Kita buat lawak. Kenyang lah tu. Nanti bolehlah tidur. Kau tak? Ah, jap buatlah lawak. Buatlah lawak. I buat lawak spontan tau. I cannot lah. So funny lah. Kan? Ha, suka kan? You all suka kita buat lawak-lawak macam ni kan? Yang bad vibe sila keluar ya. Bad vibe sila keluar. Ha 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 ha. Gitu. Suka. Ah, dah boleh tidur dah. Ha, malam ni bolehlah tidur berdengkur. Dah dengar dah. Saya seronok lah saja buat live. Ha, nanti keluarlah TikTok lah apalah. Aku yang just hidup pun kebab aku ni. Ha, memang suka. Saya gelak kuat tau. Record boleh daik iPhone kan. Ya, yeah. Kau jedul lah shady kan. Jadilah satu. Bila tunduk macam ni nampaklah sebatang. Bila angkat dah lapan ada balik. Tak perlulah kau nak shady ke nak concealer. Nak tutup-tutup pakai. Kalau dah macam tu lubang hidung kau, tetap kau kenal lah. Gitu. Ha, kan betul tak? Ah, so kau tak perlu nak shady-shady bagai. Nampaklah hidung tu mancung sikit. Kalau hidung mancung tu, kalau dah lapan tu, kau macam ni je lah kau. Tak kalah pada orang macam ni je. Macam tu je. Nanti orang kata, eh kau nak gaduh korang ke? Tak adalah aku dah tunjuk hidung aku ni ke kau shady. Angkat je kan, terus ha. Nampak lapan hidung tu. Ah, so kita tak nak kutuk orang, bukan kutuk. Kita nak bagi tahu kita tak ada layak nak kutuk orang. Faham tak? Tapi kalau orang datang dengan kita tanya untuk mengatasi diorang punya masalah tu, kita boleh bagi pendapat. Faham tak? Sebab orang, semua orang layak untuk berbahagia. Semua orang layak untuk mendapat, orang kata apa tu, dia rasa selesa dengan kehidupan dia. Tetapi kalau benda surgery tu, hidung tu adalah gangguan emosi dia sampai orang kutuk dia, kalau dia nak buat untuk demi kebahagiaan dia, why not? Dia bukan mengubah. Bukan mengubah. Dia cuma nak mendapatkan happiness. Bila dia buat happiness, dia tak akan depression. Ramai orang depression ni pelbagai type. Faham tak? Kalau dia sebabkan rupa paras tu dia rasa tak bahagia, kalau dengan surgery tu boleh bantu, why not? Teruskan. Jangan you kata, oh you kau mengubah ciptaan Allah. Habis tu kau kata mengubah ciptaan Allah. Habis tu yang kau yang ada mulut tu mengata orang rupa macam tu, boleh pula. Itu tak haram pula. Itu apa? Tu masuk syurga ke anak haram hanya perkimak anak hoi? Babi sial. Ha, mulut je longkang. Ha, kau marah kau. Niat marah ni. Ha. Kau lah kata ubah lah apalah. Habis tu yang kau bulat ujat jahat mengati hidung dia tu kenapa? Ha? Itu apa? Tu kau antara golongan ahli syurga. Kimak. Hanjing. Damai dah carut dia. Ha. Maki lagi jahat. Now sound a lot babisnya mulut je gelongkang kan. Kalau macam tu jangan bagi bersangka jahat ha. Dia buat lawak boleh jadi marah. Sebuah hipokrit jahat kan. Kan sajak dia dah marah itu suruh keluar sudah ha. Sila keluar now. Yalah. Bye, take care semua. Kita nak gerak ni, nak pergi gym. Bye. Bye.